masukkan bawang besar, bawang putih, daun kari dan halia. Masukkan pula rempah kari yang dah dibancuh dengan air. Okay. Tumis sampai garing. Nampak macam dah nak hangus tu, tambah air. Tumis lagi lama-lama sampai rempah dia betul-betul masak. Ulang lagi step yang sama, tambah air. Tumis lagi sampai pecah minyak. Rempah dah garing, masukkan halba campur. Ini ada biji sawi, jintan dengan halba. Halba tu esra. Kenapa esra? Sebab kita orang suka halba banyak. Ha, udah kering lagi ni, tambah lagi air. Tambah air lagi sebabnya nanti lepas makan ni, esok lusa nak buat roti jalan. Udah siap karinya, tak payah buat dah. Masukkan kepala ikan. Hari ni Mami pakai dua jenis kepala. Satu sea cup, satu lagi salmon. Hati-hati, salmon ni macam lembut pula. Mungkin dia hati tisu. Okey. Masukkan asam keping. Masukkan asam jawa pun boleh. Tambah garam. Sekarang masukkan santan kotak. Nah, kalau nak pakai santan segar pun boleh, tapi malas nak popoh. Masukkan juga bendi. Bendi ni Mami dah rebus asing sebabnya Kema lelaki bini suka bendi banyak. Kalau letak semua nanti tak muat pula. Jadi letak macam cukup syarat je. Bila nak makan, ambil je lah daripada pinggan. Biasanya kalau tengok orang masak kari, letak bendi tu sikit je kan. Macam nak buat nampak cantik je. Kema tak boleh. Kema suka berebut-rebut nak makan bendi tu. Kari kepala ikan udah siap.